it's the beginning for our industry, untuk industri seni kita. And we are hungry, we are so thirsty untuk melihat industri kita semakin lama semakin berkembang. And yeah, we have a lot of fresh faces. We have a lot of fresh faces, muka-muka yang segar, muka-muka yang baru, bakat-bakat yang segar yang kita mungkin tak banyak lagi explore in Malaysia. And Miro percaya kita sudah berada di mana satu tahap yang kita sangat-sangat impikan pada satu masa dahulu. And the feeling is perasaan itu sangat-sangat gembira, perasaan itu sangat-sangat dirahmati apabila Tuhan itu membenarkan semua penonton-penonton merasai apa yang kami lalu ketika projek Council. And that's so beautiful. Yeah. Selepas semakin dikenali, adakah awak akan lebih berhati-hati terutama ketika berada di tempat awak? Sejak kecil lagi, sifat berhati-hati itu diterapkan oleh Mirul daripada Abah dan Mama sendiri, which is Abah dan Mama pernah berkata kepada Mirul, apa yang kita buat, melihat orang belakang dan melihat di depan, jangan lupa untuk melihat kiri dan kanan. So berhati-hati itu adalah peraturan dalam hidup Mirul, sebab we want to produce good breed from us untuk orang ramai. Dan ya, yeah, kita tak nak negativity itu surround our new generation untuk orang-orang yang bermimpi besar pada masa hadapan. So inilah dia. Okey, Miron, apa tu? Ketika berada di puncak populariti kan. Yeah. You okay ke tak berdepan dengan ramai orang berkerumun? Ada tak macam berlaku tak selesa kan atau sebagainya? Tak ada. Okey, first of all, kita sangat-sangat terkejut. Kita sebelum tu, bila-bila when it comes to fan, Miro nak cakap terima kasih sangat-sangat. Terima kasih banyak atas penerimaan ini, atas welcoming your feeling into this piece. Because tanpa penerimaan kalian, kita tak akan berada di sini. Projek Air Council tidak akan berada di mata dunia. Yeah. And Miro tidak pernah rasa kesal ataupun rasa takut, rasa gusar apabila melihat peminat-peminat yang banyak. Because we know apakah maksud peminat itu, kenapa mereka terlalu attached dengan projek High Council, all of this thing. Because mereka merasai apa yang mereka lalu, mereka merasai apa yang kita lalu as a teenagers. So kita siapa untuk deny experience orang, kita siapa untuk deny feelings orang. So we are so appreciate untuk mendapat kasih sayang. I can say kasih sayang daripada peminat-peminat. Thank you so much. Ada tak peminat yang lebih-lebih? Ya, kalau ada, kalau ada apa nasihat untuk mereka? Mungkin dapat DM yang bukan-bukan. Ya, buat masa ni Mirul tak dapat. Mirul tak dapat. Maybe mungkin bagi orang itu keterlaluan. There's a lot of mention. Bagi Mirul, itu saja caranya mereka untuk menunjukkan rasa penghargaan kepada pelakon-pelakon Malaysia. Dan ini perlu dikekalkan, kerana kasih sayang tu kita takkan dapat daripada orang-orang yang betul-betul tidak ikhlas bila keluarkannya. So mereka ikhlas. Jadi mereka ikhlas apabila mereka menyampaikan sesuatu itu. So, and we are so appreciate, we are so in love with you guys. Thank you so much. Tak berdepan dengan cuci pelik-pelik ketika bertemu peminat. Ya, pernah. pernah sangat, sebab Mirul pernah berjalan seorang diri. I'm wearing mask and cap, but cars stop because of Fakri kan, Mirul kan. But it's okay. It's a beautiful process, I think. And bila lagi Mirul nak merasa this kind of situation, I take it as a prize lah, as a prize to be an actor for Projek Air Council. Ada yang selain daripada bakat apa? Fakri dah jadi, tak watak lain. Ya, kalau kita boleh tengok sekarang ni, kita jauh. Oh, sorry. Sebab kita nak bagi nampak semua orang. Sorry sangat. Okay. Ya, Mirul memang mengimpikan untuk explore pelbagai karakter di dalam pelbagai naskah lah. Seperti mana kita tahu sekarang ni Mirul tengah bermain dalam Padang Imam Instant Ustaz Skema, and I am one of the players there. Dan Mirul sangat-sangat blessed sebab suasana yang Mirul dapat di Projek Air Council itu seakan-akan seperti di Imam Institute Ustaz Skema, which is we can see that the positive sides of the surrounding tu sentiasa ada lah. Dan yeah, we keep exploring, we need to step up the game. Kita nak tahu apa kita as an actor. Dan yeah,
untuk menjadi seorang pelakon filem sentiasa menjadi mission Mirul lah. Yeah. Selain pada bakat pelakon, apa bakatnya ada yang pada Mirul yang orang tak tahu? Bakat macam mana? For career ataupun for personal? For personal lah. Personal mungkin banyak mungkin. Bakat Mirul boleh tidur dengan keadaan sekejap. Mungkin makan banyak tapi tak. Ya kan? Mungkin pun ada memang bakat adalah pelakon. Ya, yeah, Mirul nak cakap bakat tu sebenarnya kita sebenarnya semua ada bakat masing-masing. We just need to explore every single side of us. But for now yang kita nampak adalah acting lah, sebab I'm learning. Mirul belajar dalam dunia lakonan as a theatre student for 6 months. Dan Miro dapat rezeki menjadi seorang juara hero remaja. And yeah, I'm still here for our industry, for us, for represent the best feeling into the world. So High Council ada kaitan dengan hidup ke? Project High Council, basically Miro rasa Miro memang boleh relate lah, sebab I'm still a teenager. Miro pernah lalu proses seorang remaja itu, dan kita nampak bagaimana pergolakan remaja ini ketika menghadapi fasa sekolah ini is the lowest point actually. Kita semua boleh relate actually. Bila kita zaman sekolah ni, kita hit the lowest point dan kita hit the highest point of us. So sedikit sebanyak rasa tu kita travel balik lah. Bila kita berlakon projek council ni, kita travel balik, kita time travel. Aku pernah lalu phase pergolakan antara sahabat. Aku pernah phase something wrong bila kita dengan keluarga kita, dan itu sedikit sebanyak membantu Mirul untuk imitate Fakri di dalam projek Air Council. Ya. Okay, Mirul, jatuh bangun dalam dunia seni kan? Yeah. Takut tak macam tak maintain Mirul meletakkan 100% adalah daripada dia. We are the strategy, we create the strategy, we create the formula. Tetapi Tuhan itu maha adil, maha kaya. Di mana Miro berada sekarang, bukanlah Miro terus bangun, terus berada di sini. I'm going through a lot of things before I'm here. Dan Miro percaya Tuhan akan kata, kau akan berada di tempat yang mana yang kau nak, sekiranya kau believe dengan apa yang kau impikan. Dan kau percaya, waktu yang sampai dekat kau itu adalah waktu yang sebenar bila aku bagi dekat kau. So I believe in semuanya ketentuan dia. Kita hanya perlu bergerak dan we need to keep the engine on. Yeah. Mirul, bila dia tayangkan projek konser, kau tangguli kembali. Ya, betul. Tindakan dia, Mirul juga berusaha di asrama. Ya. It's a system actually. Kita boleh tengok kan? Kita boleh tengok daripada penonton-penonton projek Air Council sendiri. Semua golongan daripada darjah 1 sampai ke walaupun dia 18 PG, budak-budak pun still tengok kita. Itu adalah luar kawalan kita. Tapi Mirul percayalah, budak-budak tengok tu ada kawalan daripada mak ayah mereka lah. So daripada darjah 1 sampai ke umur ke 80 tahun boleh tengok cerita ni, don't boleh relate. So who are we to deny the experience from people kan? Ya, macam Miru cakap tadi, kita lalu di phase di mana seorang remaja berkawan, bercinta macam Naim dan Mia, berkawan, break, hit the lowest point. So itulah sedikit sebanyak yang mungkin boleh imitate lah. And kembali kepada cerita tadi, sistem tu boleh relate kepada semua penonton-penonton yang boleh kita yang lihat cerita ini. Dan mengapa mereka boleh relate? Adakah sistem itu baru terjadi sekiranya projek High Council keluar, ataupun sistem itu sudah lama tetapi kita yang hanya belum terdengar cerita-cerita daripada mulut mereka sendiri? Ya. Ya. Tindakan membalas dendam kembali lah, walaupun yeah, sistem sudah lama berada di sekolah contohnya. Yeah. Tindakan macam tu macam mana berapa awak? Membalas dendam is a no. Wajar atau tidak? Okay, kita we as a human, kita dilahirkan sebagai seorang pemimpin. We are born to be a leaders. We are born to serve advice, serve positivity. So alangkah indahnya hidup ni sekiranya we keep spreading love then we spreading hate. Yeah. Tidak wajar lah. I think I'm answering the question right. Kita membalaskan, we spreading love is better than we spreading hate. Dengan cinta, dengan kasih sayang, akan mendapat kasih sayang daripada orang ramai. Yeah. Okay. Thank you so much. Terima kasih media. Thank you so much.
Ya. Ya. Okey, kepada pelakon-pelakon High Council iaitu Abang Mirul, Abang Nadi, Abang Naim dan juga Abang Amir Anaf kita dan juga semualah pelakon High Council kat Dan Trisha, saya punya lebih kurang macam cinta hati saya. Jangan lupa untuk saksikan High Council finale pukul 12:30 malam ini Sabtu di Astro Go dan juga On Demand ataupun setiap Isnin jam 9 malam di Astro Ria. Okay.